wal ghina anin nasi. Tuh. Dan kelepasan, ghina ni lepas, dan lepas anin nasi daripada manusia, tak berhajat ke orang. Ha, ni nikmat tu, nikmat tu. Ha, lepas daripada manusia, tak ada gantung dengan orang, duduk hari-hari tak ada gantung sakut dengan medak. Ha, ada belakang diri, nak gapa-gapa tu dia ada belakang, tak ada berhajat ke orang dak. Ha, tu ghina anin nas. Ha, tu kalau turut takrih ni, turut turut pendapat ulama ni, iman tu masuk dalam rahman. Kalau itu rahim tu makna lain pula tu. Kalau itu ha, ar-rahimi, lagi pula ar-rahim. Rahim ni yang kasih sayang, ha, kasih sayang kepada hamba dia. Allah Ta'ala yang rahim. Apa pula makna rahim dalam pula? Ha, dia hurai-hurai wisuk lalu. Kauluhu ar-rahimi, kata musannab, kata musannab ar-rahimi tu ai an mun'imi bidaqaikin ni'ami, arti yang memberi, Tuhan yang memberi, Allah yang memberi, ya, ya Allah mun'im, Tuhan yang beri kepada hamba dia. Beri gapo ha? Mun'im bidaqaikin ni'ami, ningpong supaya juga idhafat sifat kepada mausuf. Bidaqaik ai bin ni'ami ad-daqiqah, Tuhan beri atas hamba-hamba dia dengan segala nikmat-nikmat yang halus-halus, yang halusi lagi, yang laik, yang halus lagi. Orang panggil forok nikmat. Hak saat ni usulun nikmat, hak ni forok dia, cabang dia. Hak saat ni humi, hak ni orang panggil dahir, dahir nikmat. Hak tubik daripada tu, Rahman tu humi, Rahim tu dahir tubik. Dahir tubik. Kok mana pula yang beri nikmat dengan segala yang halus-halus, yang ni nikmat yang halus-halus, yang halus lagi. Tu dia. Habis. Ai arti qaliliha wa saghiriha. Tu arti tafsir daqaikin ni'am. Nikmat yang halus-halus tu arti qaliliha, yang sedikit daripadanya, daripada ni'am, daripada nikmat. Nikmat hok sikit-sikit. Halu-halu wasagiriha, dan yang halus, halusnya halu-halu daripada nikmat. Nikmat halu-halu. Misalnya, cuba misal. Kaziyadatir rizqi, seperti menambah akan rezeki. Tambah rezeki. Rezeki itu tu, wi rezeki itu tu Rahman. Tapi lebih lagi itu Rahim. Tu. Wi skoda boleh duk tu Rahman. Wi siapa kekenying ngak-ngak. Tu Rahim. Tu menambahkan rezeki. Wa nahwiha, dan umpamanya umpama ziyadatir rezeki. Seperti kita kata ai wa ziyadatil iman, tambah ai tu daripada nahwiha tu ai ka ziyadatil iman. Ka ziyadatil iman, seperti menambahkan iman. Iman tu ada dah, tapi kau tambah tu Rahim. Wi ime tu wi belaka. Hamba dia tu. Tapi hamba ni lah hamba dia ya kandak nak wi beriman tu lah. Ya wi belaka iman. Tapi kau bertambah iman lagi tu bukan semua. Tengok tu pula wa ziyadatul iman. Tambah lagi wa diqqatil aqli. Wa diqqatil aqli, dan yang halus akal, yang halusi akal. Akal yang halusi. Akal tajam. Kita tak dikotil akli, tajam akal. Akal tu ada belaka, tapi hok tajam lagi tu bukan semua. Bukan semua. Akal tu ada belaka lah, dia bukan binatang kan. Tapi hok tajam lagi tu bukan semua. Maka wi akal tu habuah sifat Rahman, wi tajam lagi tu habuah sifat Rahim. Kok tu, kok tu. Tu kali tu wi mata. Mata tu wi napak tu sat Rahman, tapi napak cerak cerah molek. Hak tu Rahim. Tu. Teruk pendapat ni kena hurai kot ni. Hurai kot ni. Jadi kalau baca kitab mari tu temu dua ni, kadang-kadang setengah ulama gi hurai gi ni. Setengah ulama je hurai sebab kita duk ngaji tu. Rahman tu wi nikmat kasar-kasar, wi berlaku. Ni berlaku. Adapun Rahim ni nikmat halus. Hak halus, hak yang tak harga nak ukur. Sebab iman, makrifah ke apa tu. Tu hak tu. Kita duduk ngaji lah.
Dah. Ha, maka turut Datuk ni, turut pendapat ni. Ni dua pendapat lah kalau kita kira. Temu kita mana-mana pun kena ingat gitulah. Lama tu kok mana, kok mana tu kita tak tahu. Ya pendapat ya khilaf dah di di makna Ar-Rahman dan Rahim tu. Tu ya. Tu habis itu. Tak ada apalah tu. Maka musannif kata bismillahirrahmanirrahim. Uallifu risalati bismillahirrahmanirrahim. Habis itu. Ha tu kata yang musannif. Patu Syekh Romli pun nak syarah lah. Dia buat syarah ke. Dia kata kena bada'a bil basmalati iktida'an bil kitabil azizi. Bada'a telah mulai ia ia musannah. Telah memulai ia ia an musannah. Musannah kita ni Syekh Az-Zahid ni ia memula. Bada'a. Bada'a tu ibadah risalah tahu. Kena kata kita mulai ia ia musannah akan risalah dia tu. Musannah mula risalah dia. Dia mula tu bil basmalati bawa takluk pada bada'a. Musannah kita dia kata dia mulakan risalah dia tu dengan basmalah. Apa basmalah? Basmalah juga apa? Dengan lafaz bismillah. Bil basmalah ai bil lafzi bismillahirrahmanirrahim. Ada takdir lagu tu kerana bukan nak mula dengan basmalah, mula dengan bismillahirrahmanirrahim. Cuma kata basmalah ni musamma dia. Dalil dia kata marilah tu. Tapi kita takdir dulu. Bada'a bil basmalah timula ia musanna dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim. Basmalah ni orang panggil apa eh? Basmalah ni ia masdar daripada basmalah yubasmilu basmalatan dah. Atau dia fa'lala tu. Basmalah yubasmilu basmalatan. Orang panggil babun nahti dah. Tulis situ pada al-basmalah. Al-basmalah. Ai huwa masdaru basmalah. Huwa masdaru basmalah. Wahua wahua min babin nahti. Wahua bilba min babi an nahti. Alif lam nun ha nah patut ta nahti patut tulis tulis tambah lagi wan nahtu huwa. Apa nahtu? Nahtu tu apa? Hauqalah basmalah hay'alah. Ha tilah bagus tu masalah babun nahti bagus. Wannahdu huwa ay yakhtasira atau ay yukhtasara boleh bina maju min kalimataini ay yukhtasara min kalimataini faaksara faaksara kalimatun wahidatun kalimatun wahidatun biqasdi biqasdi ijazi al-kalam biqasdi ijazi al-kalam. Habis itu tu makna nahtu. Tu jawab ringkas. Apa makna an-nahtu? Basmalah ni masuklah babun nahti. Masuklah bab kalau nahu panggil babun nahti. Masuklah bab nah, nahat. Hamdallah, basmalah, hauqalah. Hauqalah tu la haula wala quwata illa billah. Tu dia. Hauqalah. Hayalah. Hayalah solat, hayalah balah tu. Tu tu hayalah. Kecek pergi gitu. Tu. Apa dia an-nahtu wan-nahtu huwa dan bermula nahtu tu ialah ay yukhtasara bahwa direngkaskan direngkah min kalimataini daripada dua kelimah asal dua kelimah lah fa aksara maka lebih daripada dua kelimah fa aksara maka terlebih banyak daripada dua
Tu hak tu kita tak si i'rab lah, maklum dah i'rab dia aksarahan bagi sahib Hanyang Mahzuh. Fa aksara maka lebih banyak. Jadi kecek bahasa kita 2 ke 5 ke atas, 2, 3, 4 katakanlah. Direngkaskan daripada 2 ke 5 ke atas kalimatun, direngkaskan akan 1 ke 5 ya. Direngkas, disimpan, direngkakan daripada 2 ke 5 atau lebih, direngkaskan akan 1 ke 5. Kelima yang satu wakso. Kalau banyak-banyak hipung wajib wakso. Asal bismillahirrahmanirrahim panjang dah. Ambil hipung wak jadi so. Jadi basmalah. Basmalah. Sebab apa direngkas tu? Yukhtasaru tu because di ijazin kalami. Direngkas itu dengan dikosat, dengan dikandak. Dikosat dan dikandak kan? Ijazin kalau merengkas akan cakap pe. Nak we pendek cakap pe. Nak we kecek pe kita pandak. Malah juga wena sebut banyak-banyak basmalah. Ha, ganti bismillahirrahmanirrahim. Hauqalah la haula wala quwata illa billah. Ha, tu cara an-nahtu dalam bab apa panggil? Babun nahti. Kalau tu basmalah ni masuk dalam babun nahti. Ha, kalau gitu murad dengan basmalah tu bismillahirrahmanirrahim tu dah. Karena musanna kita bukan mula dengan basmalah, dia mula dengan bismillahirrahmanirrahim kan. Ha, ke ada ke kita basmalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ada ya bismillahirrahmanirrahim. Cuma musanna kita kata musanna ni mula dengan mengucap bismillahirrahmanirrahim yang direngkah-rengkah kecek mudah basmalah. Ha, gitu. Ha, tu. Ha, tu maka bismillah tak panggil manuh manuhitat manhud minhu. Ada kalau ngaji tu ada manhud manhud minhu. Ha, ada lebat nahtu tu. Ha, tak ada pola tu dah. Ha, mulalah musanna kita dengan mengucap bismillahirrahmanirrahim. Ha, gana boleh mula dengan bismillah. Tak ada mula dengan hak lain dulu. Iktidaan bil kitabil azizi. Iktidaan tu mafuli ajli ilak pada badaah. Ah, tu dia iktidaan tu maf'uli ajli kita ngaji dah kan. Ha, maf'ulullah ataupun maf'uli ajli. Kerana apa kau musanna kita mula kitab dia dengan bismillah? Iktidaan kerana apa? Iktidak kerana meniru turut. Ha, meniru iya. Ha, tu iktidak kita bermakna meniru. Meniru turut, meniru menurut. Ha, itu iktidak. Kerana meniru ia musanna. Kerana musanna nak tiru, nak turut, nak tiru turut. Iktidak. Iktidak ni tiru turut. Hmm, tiru apa? Bil kitabil aziz. Akan bo tulis takdiah ialah meniru menurut akan kitab yang yang aziz. Akal kitab, maksud kitab ni apa? Quran. Bil kitabi ay bil Quranil azim, bil Quran. Al kitab itu ay al kitabil ma'hud, alif lam lil ahdi itu. Alif lam yang ada pada al kitabi, alif lam lil ahdi zihni. Ay bil kitabil ma'hudi wa huwa al Quran. Apa itu? Bil kitabil ma'hudi wa huwa al Quran. Kitab yang dimaklumkan dah. Kitab gapo lagi maurat sini? Quran. Habis tu Allah Taala kata zalikal kitabu, bermula dimakian itu kitab. Kitab apa murad kita tu? Kita ha maklum lah iaitu Al-Quran. Alif lam li adzini. Tu. Kaitu mula musannaf dengan bismillah kerana nak meniru, nak turut akan Quran. Nak turut Quran. Tu. Apa makna iktidak? Dalam yang kata siar. Kauluhu iktidaan. Tu makna iktidak. Hak ni molek kena taruh. Taruh. Al-iktida'u huwa. Apa iktidak? Iktidak tu apa makna iktidak? Apa iktidak? Gana boleh boleh bermakna meniru ni. Al-iktida' ialah al-ittiba'u. Iktidak, iktidak tu ialah mengikut. Turut. Kita ittiba', kita turut. Tapi turut tu fil qalu. Turut fil fa'li, mengikut pada buat. Buat turut. Ha, kacak kita. Buat turut. Mengikut pada buat. Tu iktidak. Ha, tu dia. Sebab apa mengikut tu? Istihsanan. Ha, ilak kepada ittiba'.
mengikut pada perbuatan kerana membilang elok. Istihsanan, kerana membilang elok. Iya. Kerana bila kata elok, kerana wasa comel. Turuk tik eh, wasa waktik eh, waktik. Kerana bila kata comel, wasa kata comel, wasa kata molek. Istihsan ni kerana membilang elok. Ha, turuk pada perbuatan kerana bila elok kan sesuatu. Eh comel. Ha tu. Mengikut tu tak luk lagi pada itibak min ghairi ayyumarabih, dari ketiadaan bahawa disuruhkan bihi bilittiba. Ah tu, dari tiada bahawa disuruh, dari ketiadaan disuruh akan seorang bihi bilittiba. Orang tak nak suruh turuk ni, kita nak turuk. Kita orang panggil tiru. Sebab tu email itulah. Tu email dok jadi email. Tu email suruh kita turuk dia. Dak. Dak. Maka kita pergi masuk dalam sejid. Oh nampak yang ni. Eh molek kalau turut dah ni. Nampak juru molek ni. Kawan turut dia. Bila kata comel. Dia tu bukan suruh kita turut. Kita pun masa nak turut dia. Rokok turut dia. Sujud turut dia. Tu panggil iktidak. Tu iktidak tu. Ah tu. Bila kata mula ikat tamat kita jadi makmum dia. Kena pakai syarat lah. Syurul iktidak ada apa. Dalam mata Safinah sebut dah. Syarat ikut ada apa. Ha, nak turut orang ni dia kena ada syarat dia juga. Tu. Habis situ. Nampak tu dah. Nampak. Hatu orang panggil tiru tu, tiru. Demo bukan suruh kita turut, kita ni rasa nak turut eh. Rasa nak buat turut atik eh. Tu orang panggil tiru. Kalau itu Quran bukan suruh musanah turut dia. Tak itu. Quran ni yang mula dengan bismillah sungguh, tapi dalam Quran tak nak suruh we kita turut dia dengan kuno bismillah tu dah. Quran tak nak suruh kita turut dia dengan kata bismillah dah, tapi kita rasa comel. Eh tengok Quran mula dengan bismillah tu dah. Waktik eh, waktik. Ah tu ilat dia iktidak bil kitab. Ah tu nampak tu dah. Yuqalu iktada fulanun bi fulanin idza fa'ala misla fa'lihi istihsanan. Intaha mudabiri ala syarhil arba'ina li Ibni Hajar Al-Haytami. Tak apa tu. Ha tu orang panggil tiru. Rasa nak tiru adik. Kalau gitu musanah kita pun mula dengan bismillah kerana nak tiru turut. Meniru menurut akan kitab Al-Quran. Quran mana wey? Al-Azizi, sifat pada Al-Kitab. Kitab-kitab yang aziz, yang menang ia. Aziz di mana? Yang menang. Yang menang ia akan segala yang melawan. Ah tu. Aziz ni yang menang ia akan segala yang melawan. Tak ada siapa yang melawan Quran, dia lawan, ia menang. Quran menang semata. Ah nak tanding Quran, nak belawan, nak ngarahkan satu kitab belawan Quran. Ah ia Quran menang. Ha, tak ada siapa dia ha, nak boleh tiru tu. Tak ada siapa dia nak boleh tiru susun ni Quran tu. Wa in kuntum apa dia? Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa'tu. Allah Ta'ala cabar. Fa'tu bi suratim mim misli. Dia wasa wawin dengan Quran kak. Wa mari boleh satu surah. Eh, wa sendiri boleh satu surah. Semua ni. Semua. Wa boleh surah surah hukmu lah. Surah hukmu suku. Wa da'u syuhada aku panggil mari. Pok-pok saimu, hok panak-anak su. Ahli-ahli bahasa semua hipung strata dunia untuk membuatkan satu surah baru. Wa tanding dengan Quran. Cuba wa. Tu dia. In kuntum sadiqin. Kalau kamu benar semua, Allah Taala cabar siat. Tak ada biar mana. Kalau wa punya tak support, lemak manis dia tak sama. Bijak setara mana pun, syair tahu mana pun, dia tak boleh tiru. Tak boleh nak tanding Quran. Dia baca tahu lalu dah kata bukan Quran. Buat lagu bisa pun Quran, tapi tak lupa. Makjizat dia tu tak ada dalam tu. Quran ni Allah Ta'ala kalamullah. Pada dia ada makjizat. Dengar tak puah. Dengar tak isa puah. Kalau itu Quran ni menang semacam dia belawai juga yang menang Quran. Kalau itu Al-Kitab bil Aziz, Aziz ni yang menang ia akan segala yang melawan.
Habis itu tak ada apalah tu. Itu Allah Ta'ala tu dalam Quran tu mula dengan bismillah juga. Ha, maka musanna kita pun nak tiru Quran tu, nak tiru, nak tiru Quran tu. Mula bismillah tu. Ha, kali itu musanna ni mula dengan bismillah kerana meniru akan kitab, akan Quran. Akan Quran. Tu ya. Tak apa tu dah. Tak saya turun, dia turun ni lama. Wa amalan bi kaulihi sallallahu alaihi wasallam. Wa amalan, ini atop pada iktidaan tu. Wow tu, atop kepada iktidaan. Atop situ. Ilak yang pertama, boleh musanna kita mulai dengan bismillah kerana nak meniru aturan Quran. Nak meniru susunan Quran. Quran ni mula dengan bismillah. Musanna pun menirukan akan susunan Quran tu. Ah tu. Habis itu nampak comel apa kata tiru Quran. Ilak yang pertama. Ilak yang kedua, wa amalan, dan kerana amal. Apa? Kerana menjunjung. Kerana menjunjungkan. Menjunjung dan kerana menjunjung kerja. Boleh kata gitu. Amal sini junjung. Menjunjung mengirja. Ha, menjunjung kerja. Hak tadi meniru turut. Hak ni menjunjung kerja. Kerana nak menjunjungkan kerja. Nak buat. Ha, nak beramal. Nak menjunjungkan. Bikaulihi. Beramal dengan sabdanya. Sabda bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hmm, tu. Eh, hak asal ada sallallahu dah ya. Dalam dalam mata kita lah. Ada? Ada. Beramal dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam kata kena al-amalu. Wa amalan tu, qauluhu wa amalan. Al-amalan tu apa? Ya beza dengan iktidak tu, amal tu. Wa amalan al-amalu al-ittiba'u indal amri. Ha, aman. Bermula amal tu, gapo amal? Ialah al-ittiba'u, iaitu mengikut. Kita turut fil fa'li jugaklah al-ittiba'u ai fil fa'li. Mengikut pada perbuatan juga. Waktu turut, waktu turut. Tapi mengikut tu indal amri. Ketika disuruh, hingga takluk pada itibak. Ketika disuruhkan dengan dia, al-amri, al-amri bih, idal amri bihi. Ketika disuruhkan dengan mengikut, orang suruh turut, kita turut. Ha, itu orang panggil menjunjung. Allah Ta'ala suruh semaya, kita semaya. Itu panggil beramal. Kita turut kerana ketika disuruhkan kita. Ya, wa ma fi maknahu maknal amri. Ha, itu atap kepada al-amri. Ha, itu. Dan ketika barang yang sabitlah ia masa bata wastaqarra fi maknahu, barang yang sabit ia dah tetap ia pada maknanya, makna suruh. Ha, ada juga pada makna suruh, bukan suruh tapi pada makna suruh. Ha, tu dia. Ha, tak apalah. Wa ma huna minasani. Oh, kalau gitu sining hokning ni bukan suruh betul. Orang panggil lazim mafhum. Mafhum bagi suruh. Lazim mafhum. Nanti kita semula. Nanti kita kita buat mari semula sini. Wa amalan bi kaulihi sallallahu alaihi wasallam. Dan kerana nak menjunjung, nak kerja dengan sabdanya, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, pula dah. Dalai kata kena kaulihi bi kaulihi ai bi lazimi mafhumi kaulihi. Ah, kena takdir. Bila zimi mafhumi kauli. Masya Allah. Ini ulama nampak kita. Tajuk. Bila zimi. Yang ni kerja tu tu dengan lazim. Yang ni dengan perkara yang berekeh. Perkara yang lazim. Bagi mafhum. Bagi sabdanya. Sabda Nabi SAW. Mafhum ni mafhum mukhalafah. Ha? Mafhum mukhalafah. Bukan mafhum muafakat tak. Mafhum mukhalafah. Ah, kau dulu, tengok ah.
tu. Depan lagi. Yo yo gini. Hadis buat mari. Pinapok belah-belah dah. Hadisnya duk tara ni yo, tak ada suruh apa ni. Sat ni Musa nak kata amalan ni. Kecek kata amalan ni, apa mana amalan? Al-ittiba fil fa'li ingdal amri. Mengikut pada perbuatan ketika disuruh. Berarti kena ada suruhan dulu. Bila suruh mari kita buat turut suruh tu, tu orang panggil beramal. Beramal menjunjung perintah. Menjunjung perintah. Maka hadis ni Nabi tak ada suruh poli kalau kita perhati. Nabi kata kullu amrin zibalin la yubdau fihi bi bismillahi ar-rahim kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa ab mano pema ha ada suruh kalau tu kecek kata amalan tu tak kena ah. Tengok zahir tu, kerana amal-amal ni junjung perintah, kena datang perintah dulu barulah kita buat. Buat tu menjunjung perintah tu dikatakan beramal. Tiba-tiba Nabi tak nak suruh poli. Cuba tengok Nabi kata ni, kullu amrin bermula tiap-tiap pekerjaan zibalin yang mempunyai harga, mempunyai harga yang di sisi syarak. Ah, yang penting di sisi syarak. Yang syarat bila kata penting, depan lagi yang nak hurai. Lapar tu. Tiap-tiap pekerjaan yang ada harga di sisi syarat benda hok, syarat bila kata penting, apa kerjaan pun la yubda'u yang tidak dimulaikan padanya, jadi dengan sebabnya nyonyo amrin. Depan lagi nak hurai got fee tu. Tiap-tiap pekerjaan yang mempunyai harga di sisi syarat yang tak dimulai padanya dengan bismillahirrahmanirrahim. Nabi kata kerja gapo pun dia tak mula dengan bismillah, fahuwa aqta'u, seperti binatang terputus ekor, maknanya tak ada berkat, kurang berkat, kurang berkat. Tiap-tiap pekerjaan yang syarat bila kata benda tu mula, benda tu tu penting, tapi kita pergi buat dengan tak ada mulang bismillah, Nabi kata fahuwa akta, yang ni qalilul barakah atau naqisul barakah, kurang berkat. Nabi wayak gitu ya, tak suruh. Ni orang panggil lapar deh. Mafhumnya, ha mafhum. Bila Nabi kata lagi tu fahamnya, mafhum. Mafhum orang panggil mafhum mukhalafah. Kalau mafhum muafakat kena bahas lagu ni. Kau dulu. Tiap-tiap pekerjaan yang ada harga di sisi syarak yang tak mulai dengan bismillah, tak ada berkat, kurang berkat. Kurang kebaikan, kurang keberkatan. Tu. Pehenyo kalaulah mula dengan bismillah, hasil berkat. Tu pehe. Nabi kata kerja gapo pun kalau tak mula dengan bismillah, kurang berkat. Pehenyo kalau mula dengan bismillah, dapat berkat. Ha ni pehe, orang bagi pehe. Ni mafhum. Mafhum mukhalafah. Kalau mafhum muafakat kena kata lah. Pehenyo kalau tak mula dengan bismillah, tak ada berkat. Ha tu. Waktu mafhum muafakat. Pehenyo kalau mula dengan bismillah,
ada berkat. Ini faham dulu. Ha tu. Faham kalau mulai ni kecek belah-belah lah tu. Depan lagi yang nak hurai. Kita nak pergi sekaligus. Kalau mulai dengan bismillah, maka hasil berkat. Ni mafhum. Dalam mafhum ni pun tak nak suruh lagi ni. Tak nak suruh heboh lagi. Faham ya? Kalau mulai dengan bismillah, maka hasillah berkat. Kalau gitu lazim daripada mafhum ni, lazimnya kalau mung nak dapat berkat, mulailah. Ni lazim, lazim mari. Breke mari, lazim daripada mafhum tu. Lagu mana? Mulailah kamu. Dengan bismillah. Kalau hendak keberkatan. Ha ni. Bau suruh. Suruh ni kita tunggu suruh ni. Hak beramal ni, ni beramal dengan hak lazim bagi mafhum. Mafhum bagi kata eh tu, bukan beramal dengan kata eh. Kata eh Nabi tak ada fi'amal ni. Tak ada suruh hegapa situ. Nabi wayak ya. Nabi kata kerja hegapa pun kalau tak mula dengan bismillah, tak ada berkat, kurang berkat. Pehenya kalau mula dengan bismillah, hasil berkat. Pehen situ. Lazimnya, lazimnya mulalah dengan bismillah kalau nak keberkatan. Ha tu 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 tu. Anak ni kadang-kadang dia turut orang tua. Dia bukan turut, dia bukan beramal turut suruh betul-betul. Orang tua kata, "Weh, yang dia tak larang." Dia kata, dia royak kata, "Weh, mai hujan ni." Tu. Mai hujan dok tengah panas, dok tengah hujan ni, dia demam tu jadi sebab bagi demam. Orang tua royak gitu ya, demam. Boleh demam tu. Dia royak gitu ya. Pehenyo. Tu peh kat mana? Peh kat mana? Peh kat mana? Kalau mai panas, dok tengah panas tu, demam tu. Dok tengah hujan, lama-lama hujan, demam tu. Pehenyo. Kalau tak mai hujan, tak demam. Tak mai hujan tak demam. Dia peh mari. Ha, maka dia tak mai. Tak mai tu tu bukan nak junjungkan kata eh orang tua tu tak, sebab orang tua tak nak suruh apa. Tapi menjunjung akan lazim daripada mafhum tu. Lazimnya tak segilah kalau tak sewi demen. Gak. Ha tu faham ikut tu. Faham ikut tu. Ha ni kena ingat molek ni kalau temu hadis ni amalan bi kauli, jadi amalan bi lazimi mafhumi kauli. Ha takde lagu tu. Takde lagu tu. Dapat dah? Enak. Dapat tak? Boleh. Ha tu murak dia. Murak dia. Tu. Nak di mafhum. Bukan nak di mafhum, lazim bagi mafhum tu lagi. Ha tengok tengok lagi. Ha. Kata dia rahimahullah ta'ala, kerana beramal, kerana menjunjung perintah dengan sabdanya, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan benda yang bereke bagi benda yang dipeher daripada sabda Nabi itu. Ha, tu Nabi kata kerana kullu amrin, satu badal kosaklah kullu amrin tu jadi badal pada kaulihi. Kaulihi bimakna makulihi. Sabdanya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana sabda Nabi? Nabi kita kata kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fa huwa aqta'u. Nabi kata
Rawahu Abu Dawuda. Tu dia. Nabi kata kan, kullu amrin, bermula tiap-tiap pekerjaan, tiap-tiap urusan, tiap-tiap pekerjaan, kullu mubtada, kullu mudaf, amrin mudaf ilai. Masuk belakang tu, idopak kullu kepada isim nakirah memberi pedah apa? Umum afra. Kullu fardin min afradil umur. Tiap-tiap pekerjaan, tiap-tiap urusan, ikutlah. Ha, tengok dalam ayat orang ni. Kullu amrin tu ay kauliyina. Tengok ayat umum lah. Ayat umum lah. Dalam. Kullu amrin ay kauliyin. Tiap-tiap pekerjaan yang bangsa berkata, yang bangsa berkata, pekerjaan hak pesing berkata pun pekerjaan kak. Lapar berkacat. Tu dia. Mengajar atau orang panggil masuk oleh amrin kauli au fa'liyin, fa'li atau pada kauliyin, ataupun yang bangsa buat, yang bangsa buat pekerjaan yang bangsa perbuat teh, mengaji tu dia. Nampak tak pegang Quran tu, tu dia. Ikutlah apa tu. Naik mutu, makan nasi, tu masuk like amrin fa'li belakang tu. Maka Nabi kata kullu amrin, bermula tiap-tiap urusan, tiap-tiap pekerjaan. Pekerjaan mana? Zibalin, sifat kepada amrin dah. Zibalin, pekerjaan yang mempunyai bal. Dalek dah tak? Zibalin ay zihalin, itu zi bermakna sahibi. Dalek ada siap dah. Sahibi balin, yang mempunyai bal, yang mempunyai mempunyai, tulis itu pada zibalin ay sahibi halin, yuhtammu bihi syar'an. Buat gitu dulu, buat gitu dulu. Sahibi balin ay sahibi halin, yuhtammu bihi syar'an. Sahibi halin, yuhtammu bihi syar'an. Tiap-tiap pekerjaan yang mempunyai bal. Apa makna bal? Yang ada keadaan, yang ada kelakuan dan kedudukan. Halin tu kedudukan. Tu. Pekerjaan yang ada kelakuan dan mempunyai kedudukan. Yuhtammu bihi syar'an. Kelakuan mana? Yuhtammu, yang diamatikan dengannya, dengan halin. Diamati syar'an, pada syarak. Fi syar'i, pada syarak. Syarak amati benda tu. Benda tu syarak buat kira. Benda tu syarak amati, syarak mencakno. Dalam kitab itu, cak mencakno kan, mengamatikan. Syarak hai kuam samkan, orang panggil. Agama kita amati benda tu. Benda tu agama kita buat amati. Tiap-tiap pekerjaan yang ada hego lah mana? Yang syarat bila kata ada hego, yang mempunyai kedudukan yang diamati dengan dia pada syarat. Mempunyai kedudukan yang diamati dengan dia pada syarat. Syarat kira kata benda tu amati. Benda tu benda molek. Benda tu ada hego. Maka Nabi kata tiap-tiap pekerjaan, depan lagi masalah hurai tu, syarat muhasyi kita tu, tiap-tiap benda yang ada harga di sini syarat, la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim. La tu jumlah tu sifat kepada amrin lagi, sifat yang kedua. Zi tu sifat pertama, la tu jumlah tu sifat yang kedua. Tiap-tiap pekerjaan yang mempunyai harga di sisi syarak, lagi pula pekerjaan itu la yubda'u fihi, yang tidak dimulai, tidak dimulaikan fihi dengan sebab buatnya, fihi ay bisababi fa'lihi. Fi itu orang panggil fi sababiyah, fi sababiyah. Takdirnya bisa babi fa'lihi. Senang tu lah. Tu.
Ada tak dalil? Ada siap juga, tapi kita pakai ringkah. Tiap-tiap pekerjaan yang ada harga, yang syarat bila kata ada harga, yang tak dimulaikan bisa babi pa'lihi, dengan sebab dikerja akan dia, akan amrin, akan amrin tu. Fihi dia merajak kepada amrin. Dengan sebab kita kerjakan perkara tu, kita tak mula bi bismillahirrahmanirrahim. Tidak dimulai dengan bo takluk pada la yubda. Tak dimulaikan dengan pekerjaan tu, tak mulai dengan bismillahirrahmanirrahim. Dengan mengucap bismillahirrahmanirrahim. Ha tu. Kalau orang minat-minat dia bawah tu, dia banyak perkara. Banyak perkara. Kitab Hasyiah Maturidi ni memang satu kitab hok comel. Dia pedah dia banyak, tapi kena masuk dalam lah, barulah jumpa mutiara tu. Barulah jumpa permata tu. Tu. Maturidi dengan apa dia Mihi ni, kita sedap Maturidi. Tak matahari. Sebab Imam Matahari ni wak mari banyak kaedah-kaedah dalam. Tu. Ngaji kitab dia tu jadi boleh banyak perkara. Sementara nak reti pekoh ni pun jadi reti notek-notek sikit-sikit. Waktu kelebihan Matahari. Tapi kena masuk dalam. Tujuh dalam. Kalau baca Matahari tapi lik luar. Luk lopak kat luar sahaja. Tak jadi Matahari pula dah. Jadi sitin je lah. Cara sitin saja. Ha tu. Ha kita kok masuk sikit-sikit gitu jelah dah, jepuk-jepuk. Jepuk-jepuk sikit-sikit gitu. Ha maka tak mulaikan pada pekerjaan itu dengan bismillahirrahmanirrahim. Nabi kata kalau kerjaan apa pun hak ada harga di sisi syarak, tak mula dengan bismillah kak. Fa huwa aqta'u, maka iaitu huwa mubtada aqta'u khabar. For tu for apa? For robitoh lah deh. For robitoh. Dalil ada tak? Dalil kata han ini. Kauluhu fahuwa aqta'un khabarun. Bermula perkataannya, perkataan musannah kita, fahuwa aqta'u, kata Nabi pun tak apa. Kauluhu, kaulun Nabi, fahuwa aqta'un ni, fahuwa aqta'un ni khabarun, ialah khabar. Irob jadi khobar tu, fahuwa tu. Khobar daripada mana mubtada dia? Khobarun an, khobar mana mukhbarun bih, mukhbarun bih, itulah dia. Jadi khobar an kaulihi, daripada sabdanya, sabda Nabi SAW. Mana mubtada dia? Kullu amrin. Kullu amrin mubtada, fahuwa aqta'u, tu jumlah tu khobar. Wa qurina bil fa'i. Ha ni malak. Dan diserta akan dia, akan khobar tu diserta bil fa'i dengan fa. Orang panggil fa rabitah. Pasal apa kena buat fa ni? Fa ni fa buat apa? Haa tu. Tak kata huwa akta'u lalu dah. Jumlah tak ada khobar tu jadi khobar. Haa buat fa tu pasal apa? Wa qurina, dan disertakan akan dia, akan khobar diserta dengan for di sini. Tapi atas yalih haruh lah. Kurina tu ayjawazan gitu. Atas yalih haruh bukan wajib. Bukan wajib. Haruh bubuh ya. Ha, tapi bila Nabi kata gitu, turut Nabi. Nak no, kata kalau kita susunnya biasa kecek pek kita, bubuh tu haruh. Kurina ayjawazan. Dan disertakan atas yalih haruh. Ha, disertakan khobar tu dengan for. Pasal apa kurina? Lima fil mubtada'i. Diserta tu kerana barang, kerana benda yang sabata fil mubtada'i. Lima sabata fil mubtada'i. Tu tempat takluk fi mahzuh tu. Kerana barang yang telah sabit ia barang tu di dalam mubtada. Dalam mubtada ada mugo. Ada benda duk sabit dalam mubtada tu. Buat wikhobah kena datang serta dengan fo. Dalam kullu amrin tu ada benda tu. Buat jadi khobar tu kan the fall. Gapo eh barang tu? Bayar pada ma. Minal umumi, daripada umum. Orang panggil umum min afrad.
umumil afrad. Kullu amrin, bila kata kullu amrin umum, tiap-tiap pekerjaan. Kita ayat lah saat ni. Kullu amrin, kullu pardin min afradil umur. Jadi masuk berlaku. Dalam muktada tu ada sifat umum ada dalam tu. Maka bila muktada umum, ha tu, betul khabar tu haruh berserta. Di sini tu baik kaedah ni. Iza dallan mubtada'u 'alal umumi. Jaza iktiranuhu bil fa. Ha tu kaedah. Ha kaedah tu baik panggil. Iza dallan mubtada'u 'alan umumi jaza iktiranu khabarihi bil fa'i. Ha tu dia. Apabila menunjuk oleh mubtada di atas umum, ikutlah kadang-kadang mari dengan ising mausun, kadang-kadang mari dengan kullu. Ha itu mudah. Kalau mubtada mari di kullu lagu ni, khabar tu harus datang fa. Jaza iktiranu khabarihi bil fa'i. Naca ya harus oleh berserta khabarnya, khabar bagi mubtada tu berserta dengan fa harus. Harus. Ni kaedah tu baik daripada sini. Kaedah tu baik daripada sini. Ha tu dia. Maka dalam mubtada tu ada sifat umum, iaitu kullu lah. Kullu tu memberi pada umum afrad ya. Kalau idafat kepada isim nakirah. Kalau idafat pada isim ma'rifah memberi pada umum ajza. Di sini umum afrad. Sebab tu minal umumi ai umumil afrad, kita pergi lagu tu. Dalam mubtada ada sifat umum membawa kepada khabar tu boleh, boleh kita data dengan fa. Fa huwa syabihun bi syarti gitu. Fa huwa maka i, maka iyo, maka iaitu, iaitu mubtada situ. Iaitu mubtada tu syabihun, yakni musyabbahun, diserupa akan dia, akan mubtada yang mengandungi makna umum tu diserupa bi syarti, dengan syarat, dengan isim syarat. Bi syarti ai bismi syarti, dengan isim syarat dah. Supa isim syarat dah. Supa dengan man, supa dengan ma dah. Ma syartiyah, man syartiyah. Supa pada pihak umum dia tu lah. Pada pihak umum dia tu supa. Kalau gitu betul khabar tu harus datang fa. Ni ni kaedah. Kaedah. Banyak lagu ni. Banyak. Tu banyak. Tu dia. Nampak dah? Faham tak? Tu kaedah dia. Kalau gitu fahuwa tu jumlah tu khabar. Khabar pada kul amri. Fa tu fa rabitah ya. Harus ada ya. Tak ada pun tak apa. Tapi dia Nabi sebut. Turut lah. Tu turut. Warid mari. Warid kata gitu. Gitu. Maka tiap-tiap pekerjaan yang tak mula dengan bismillah tu Nabi kata. Fahuwa. Maka iaitu. Iaitu al-amru tu. Fahuwa. Jadi al-amru alladhi la yubda'u bil basmalah. Huwa rajak pada amrin tadi. Wa huwa ay al amru allazi huwa rajak ta'wil malak fa huwa, dan iaitu maka iaitu, iaitu al amru allazi la yubda'u bil basmalah. Maka iaitu, iaitu pekerjaan yang tak dimulaikan dengan bismillah tu Nabi kata aqta'u kal aqta'i, seperti yang terputus ekor, seperti binatang yang terputus ekor. Aqta' tu asalnya kal aqta'i, yang berlaku tasbih balik orang panggil. Tasbih balik. Apa tasbih balik? Tasbih yang hazah harak tasbih dan juga wajah syabah. Aduh. Ha, maka ulama ambil murad daripada wajah syabah tu. Tu. Ha, kali lagi. Fa huwa aqta'u, jadi fa huwa kal aqta'i. Maka benda tu tu seperti aqta', binatang yang terputus ekor. Aqta', aqta' ni binatang terputus ekor. Ha tu. Binatang putus ekor. Tak ada ekor. Kalau lemu tak ada ekor. Ha, awak gerbai tak leh. Tak boleh gerbang. Ha, kurai dah. Kurai dah. Haa, tu. Kurai dah. Maka binatang ni semua benda yang terputus. Terputus. Apa makna terputus ekor? Jadi pada pihak, kurai keberkatan. Kurai pek, kurai manfaat. Haa, kurai keberkatan tu. Habis itu dah.
Dalai oyak tik eh. Oyak budak dalai. Dalai yang kata wa aqta'u muka lah dia kena tel tu 45 tu. Yang kata wa aqta'u tu ismu fa'ilin tu wei. Isim fa'il tu wei. La af'alu tafdili bukan isim tafdil tu. Bukan waze af'alu tafdil tu. Lama aqta'u maka terlebih putuh. Ha bukan aqta'u isim tafdil, aqta'u isim fa'il. Yang putus, yang kurang berkat. Ha tu aqta'u tu kita tafsir boleh-boleh. Fa huwa aqta'u yani qalilul barakah. Qalilul barakati. Tu aqta'u tu. Sedikit berkat, kurang berkat. Kok tu. Tu dia. Tak ada apa tu. Ha. Nabi kata lagu tu. Ha tengok klik sekali lagi di muka apa? Di muka 43 tu sekali lagi di mafhumuhu. Ha dalil tu. Bila kita pergi hadis tu dah kita retilah. Nabi kata tiap-tiap pekerjaan yang tak dimulakan dengan bismillah maka kurang berkat. Nabi kata gitu. Maka mafhumuhu bermula mafhumnya mafhum bagi al-hadis atau kaulin Nabi. Bermula mafhum, benda yang dipaham. Mafhum ni benda yang difahamkan daripada sabda Nabi ni. Kita pahay ke mana? Pahay kata anna kulla amrin budi'a fihi bizalika fahuwa ghairu aqta'in. Ghairu aqta'in. Kalau aqta' aqta' ni kita nak baca masuklah ismul ladzila yang sorih dah. Aqta' ni isim fa'il masuklah wasah wazih wazih ijma' wazin adil andis bima'rifatin raqib wazid ujmatal falfasuqat kamula zid ujmatan wa izi wasfan. Wasah ni yegu dia iz ziyadah sakron sifat yang mabuk ziyada alinu. Lepas tu izi tu ijma' wazin udul masna sulasa ruba dua ya wazir tak ada wazir tak ada ghairu aqta'in situ baca. Tu. Tak serupa dengan Ahmad. Ahmad tu wazir satu alam. Ilat yang menegakkan wing tu lah. Jadi buat lah. Wasah ni. Udun dengan dengan ziyadah ya. Sakral masna sulasa ruba'. Dua tu ya. Ghairu aqta'in sini. Haa tu. Habis itu. Anna kulla amrin budi'a fihi bahwasanya tiap-tiap pekerjaan yang dimulaikan padanya pada amrin tu. Tiap-tiap pekerjaan yang dimulai padanya pada pekerjaan tu. Budi'a bizalika ay bilabzi bismillahi ila akhiri. Tiap-tiap pekerjaan yang dimula dengan bismillah fahuwa ghairu aqta'in. Ha tu getinya. Maka iaitu iaitu kullu amrin tu ghairu aqta'in, tidak kurang berkat. Tidak kurang berkat. Ghairu aqta'in, ghairu naqisil barakah. Tak kurang berkatlah dan mula dengan bismillah.
Ha, tu pahal kot tu. Nabi kata tiap-tiap benda yang tak mula dengan bismillah kurang berkat. Pahalnya kalau mula dengan bismillah tak kurang berkat. Hasil berkat. Itu wahaza, wahazal mafhumu, dan bermula ini mafhum ni yalzamu minhu, lazim daripadanya, daripada haza, daripada ini mafhum. Lazimnya, lazim ke apa? Bila reti ni lah. Lazimnya talabul bada'ati bizalika. Ha tu, suruh mula talabu, menuntut ti mula. Mula-mula bizalika biqauli bismillahirrahmanirrahim. Ha tu lazimnya tuntut suruhlah. Faka'annahu maka seolah-olah nyo an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala, bersabda ia nabi. Seolah-olah nabi kata ana, ibda'u, hendak mula oleh kamu he umat bil basmalati. Mulalah dengan bismillah. Mung nak berkat ke? Mulalah kamu dengan bismillah. Ibda'u fi kulli amrin zibalin. Hendak mula pada tiap-tiap pekerjaan yang mempunyai harga, yang ada harga di sisi syarak. Mulai. Ha tu. Kita dah turut suruh ibda'u ni. Seolah Nabi kata gitu dah. Ha tu gitu ya. Ha tu klik ke bumi sikit sana ni. Nampak tu dah? Nampak tak tu dah? Pada muka 43. Tapi kitab dulu kena muka apa? Haa, siap nyanyi pula. Ni skor dulu tu. Haa, klik tengok lah. Tu. Tak apa tu. Haa, tu pahal we halusi hadir ni. Kalau tu mungkin kitab mana-mana pun lagu ni lah. Lagu ni. Yang muka kecil hot ulur je kalau kitab mana-mana pun. Hak masalah yang kita tak amati dengan dia, temung kitab 10 T dah pun tak cerah lagi. Tak cerah lagi. Maka awak bercerah dulu satu kitab, lepas tu temung kitab mana pun tak ada apa lah, cerah dah. Tak ada apa. Ha, habis itu. Maka Nabi kata, mulalah dengan bismillah. Salah itu. Kita pun mula dengan bismillah kerana beramal dengan lazim mafhum daripada sabda Nabi saat itu sallallahu alaihi wasallam. Maka musnad kata rawahu Abu Dawud, telah riwayat akan dia, telah menakal akan dia. Rawahu ai naqalahu. Ha tu dah ada siap masya-Allah. Boleh. Rawahu Abu Dawud ai naqalahu an syuyukhihi. Ha tu dia. Telah memindah, telah menakal, telah memindahlah akan dia akan hazal khabar. Telah meriwayat dan telah memindah akan dia akan ini khabar daripada guru-guru dia mari. Siapa dia meminah? Abu Dawud. Pak eh bagi rawah. Meriwayat oleh Abu Dawud. Abu Dawud riwayat dalam sunan dia. Abu Dawud riwayat hadis ni. Sanad dia hasan. Sanad hadis ni hasan. Telah riwayat ai bi sanadil hasanin. Ha baiklah. Dengan sanad yang hasan. Riwayat akan ini khabar oleh Abu Dawud. Abu Dawud riwayat. Patu rawai rawaina ai naqalna. Tafsir lagu tu belakang rawa dengan naqala. Tu rawahu ai naqalahu. Rawaina ai naqalna. Ruwiya ai nukila. Gitu lah makna dia. Nampak tu dah. Ha telah menakal, telah pindah mari daripada tok guru-tok guru dia tu. Daripada tok-tok guru dia yang pindah-pindah mari kepada kita ni oleh Abu Dawud. Abu Dawud dah. Siapa Abu Daud? Dalam yang kata juga tu. Wa Abu Dawud. Abu Daud ni, Abu Daud ni huwa, iaitu Abu Daud tu Sulaiman. Nama dia Sulaiman bin Al-Ash'ath. Al-Ash'ath. Sulaiman bin Al-Ash'ath. Sulaiman, nama dia Sulaiman. Anak bagi Ash'ath. Ayah dia nama Ash'ath. Kita tak kenal dengan alam apa nama, nama kunyah ya dah Abu Daud, tapi nama yang sungguh Sulaiman bin Al-Ash'ath. Anji Ar-Sijistani. Sijistani, Sulaiman An-Sijistani yang dibangsa kepada negeri Sijistan. Sijistan. Stan ke ah ni gunung. Kok Pakistan, kok Afghanistan. Sijistani ni kena tulis satu tempat yang termasuk Pakistan. Pakistan
dan Iran dan Afghanistan. Ha tu. Sebut Tajikistan ni dia masuk tiga tu. Super dengan Palestin. Palestin ni masuknya kalau kira negeri, negara lah ni ngak masuk dalam tak bumi Palestin je ke apa? Syria, Urdun, Jordan. Lepas tu Lebanon sebagian. Tu. Lepas tu Palestin hotline ni. Kau lebih tak nak Syam, waktu Syam, bumi Syam. Syam ni masuk Syria, masuk Syria, masuk Urdun, Jordan. Lepas tu masuk bumi Lebanon. Tu kawasan tu Lebanon. Tu Syam. Maka bila bagi-bagi praktik tu baik, bagi negeri-negeri tu baik, jumlah kebanyakan negeri Syam duduk di Suria lah ni. Tanah hok besar hok Syam tu, juzuk hok paling besar negeri Syam duduk di Suria. Sebab tu kecek Syam tu jadi Suria, Suria. Padahal masuk Urdun sebagian, masuk juga dalam bumi Lebanon. Syam. Maka Sijistan tu siapa tu? Bila sebut Sijistan ni termasuk Pakistan. Masuklah kawasan Pakistan dan sebagian negeri Iran dan sebagian Afghanistan. Tapi kebanyakan lo ni duduk di Afghanistan. Sijistan ni duduk di Afghanistan. Ya orang kot Afghanistan ni Abu Daud. Bukan orang Arab. Bukan orang Arab. Semua Ashabus Sunan ni bukan orang Arab. Bukhari bukan Arab. Muslim bukan Arab. Abu Daud bukan orang Arab. Tirmizi bukan Arab. Tu Tirmizi pun bukan Arab. Semua bukan Arab. Nasa'i bukan orang Arab. Tirmizi bukan Arab. Tu Ibnu Majah bukan orang Arab. Bukan Arab berlaku. Masya Allah. Dan Allah Ta'ala nak zahir. Allah Ta'ala nak zahir karamah. Allah Ta'ala nak memuliakan. Nak rakyat kata, tengok-tengok Nabi Muhammad. Nabi Muhammad orang Arab. Tapi orang yang memikun sunnah Nabi dan hadis Nabi dan menjaga hadis Nabi bukan Arab. Tu kelebihan orang ajam. Tu sunnah. Tapi tu orang Arab yang dia tak boleh nganga buku ni. Dia akit tangit. Mu tak leh buat tengok tak leh. Mu orang Arab semua. Tapi orang jaga sunnah Nabi bukan Arab. Semua Allah Ta'ala bangkit daripada kalangan ajam semua. Salah satunya Abu Dawud. Bukan orang Arab. Asalnya orang Afghanistan kot tu. Asy-Syafi'i. Dia mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i. Akhaza an Ahmadah. Telah mengambil ia Abu Dawud. Ambil ilmu lah. Belajar ia an Ahmada daripada Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad. An-Nawawi Imam Syafi'i. Abu Daud ni ambil hadis daripada Imam Ahmad bin Hanbal. Wa khalaf, bukan khalaqa tu khalafa. Wa khalafa dan daripada khalaf, wa khalaf Khalaf bin Hisham Al-Baghdadi. Tok guru dia belaka tu. Wa anhu dan daripadanya daripada Abu Daud nilah. Akhazat Tirmizi tu. Anhu ta'luk pada akhaza di belakang. Talam daripada Abu Daud ni lah. Talam ambil ilmu oleh Imam Tirmizi. Imam Tirmizi anak murid Abu Daud. Imam Tirmizi ambil adik daripada Abu Daud. Ngaji. Dan bukan Imam Tirmizi seorang. Abu Isa Muhammad Tirmizi tu. Tuan Sunan Tirmizi tu. Bukan Imam Tirmizi seorang. Wa man la yusa. Dan mereka jadi ulama yang la yusa. Yang tidak dihengar akan dia. Akan man. La yusa adaduhum. Yang tidak dihenggakan akan bilangan mereka itu nuai atau banyak. Padahal kalau bila-bila ya sup juga. Banyak banyak mana sangat. Tapi nuai atau ramah sangat. Tak tahu atau banyak mana. La yusa yang tidak dihenggakan bilangan mereka itu. Habis itu. Waqalu telah berkata mereka itu ulama. Ulama kata ini. Waqat ulina lahu. Dan sungguhnya telah dilembutkan. Tidak diperlembutkan lahu baginya bagi Abi Daud. Allah Ta'ala perlembutkan, memudah. Ulina ni mana? Dilembut, yang ni dimudahkan. Telah dimudahkan baginya bagi Abu Daud akan hadis. Allah Ta'ala beri kemudahan akan ilmu hadis ni kepada Abu Daud. Kama ulina lidawuda al-hadidu. Seperti dimudahkan dan dilembutkan bagi Nabi Daud. Dilembut akan besi. Nabi Daud ni bila pegang besi, besi lemak lalu dah. Sahabat tu, dia nak wak muga tu, muga ni mudah. Dia pegang besi, dia besi lemak. Dia nak baju besi, nak wak gapo-gapo pun jadi mudah. Allah Ta'ala wi kemudahan kepada Nabi Daud.
lembut besi. Maka ulama kata Allah lembutkan hadis kepada Abu Daud seperti Tuhan lembutkan besi bagi Nabi Daud. Cukup tu. Dan ini ulama, ni puji-puji ulama lah. Tak ada apa tu. Tu baca sendiri. Tu ya beranak tahun berapa, mati tahun berapa, umur ya berapa. Umur ya 73. 73 Abu Daud ni. Intaha Munawi alal Jami'is Sagir. Munawi syarah at-tahdhi Jami'is Sagir bagi Imam Sayyuti. Itu dia. Orang panggil Faidul Khabit. Faidul Qadid, Faidul Qadid syarah Munawi di atas Jami'is Sagir bagi Imam Sayyuti. Kita tengok lagi tak tu. Kalau nak temu kau. Ada lu. Kemudian kata wa makna zibalin tu apa makna zibalin? Ai halin wa sya'nin yuhtammu bihi syar'an wa makna at-ta'a taqta'u aina kisul barakah. Depan lagi nak ayat semula. Insya-Allah. Kemudian kata wa makna dhibalin wallahu subhanahu wa ta'ala ala bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wasohbihi. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'amalin la yurfa' wa du'a'in la yustajab. Nas'aluka 'ilman nafi'an rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wasohbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil 'alamin. Ya rabbana i'tarafna على لظى أشربنا فتب علينا التوبة واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخواني kitab tidak rawahu Abu Dawud wa ghairuhu. Kitab yata pula tak mahal dah tu.